Kali ni aku nak tunjukkan macam mana nak pasang brake pad di sebelakang untuk CB500X. Ok, ini brake pad yang akan digantikan. Aku beli dekat shopee. Harga dia RM50. Apa yang perlu dibuka? Skru ni dengan skru yang ni. Ini nombor 12, pakai spanner nombor 12. Yang ni spanner nombor 8. Yang ni nombor 8. Kita kena congkilkan sikit biar dia renggang, senang kita nak buka nanti. Tapi hati-hati, kalau kita congkil sini, pastikan minyak ni, sebenarnya kalau kita terlebih congkil di sini, minyak brake, tempat minyak brake belakang ni akan melimpah. So kita pelan-pelan. Ok, sudah buka. Skru bawah nombor 12 ni pun dah dibuka. Ni dengan nombor 8 tadi. Ok, kita just tolak clipper ni ke atas je. Ok, dan kita keluarkan brake pad lama. Ni brake pad lama. Dia punya klip sama. Ok, kita buka dan pasang. Ok, aku nak tunjukkan dekat clipper dalam ni dia ada spring dia tau. Bukan barat macam spring lah. Ada klip besi. Pastikan benda ni tak tercabut lah. Ini senang je. Kita masukkan dulu brake pad ni. Dan terus skru yang skru nombor 8 ni. Lepas tu kita tolak masuk dalam. Yang belakang ni kita tolak lah. Tolak sebab dia ada spring, kita tolak yang ni. Pasal ada spring. Ok, kita masukkan skru nombor 12. Kita ketatkan dua-dua, nombor 12 dengan 8. Ok, dah siap. Tapi masa ikat ni, ikat secukup rasa je, takut loss nanti. Sebelum kita guna, kita kena tekan dulu brake. Ok, ok, siap. Selamat mencuba.